Assalamualaikum dan salam sejahtera yang saya ucapkan kepada Tuan Pengerusi Majlis, para hakim yang arif lagi bijaksana, guru-guru dan rakan-rakan sekalian. Nama saya Muhammad Afif, murid tahun 6 dari SCK Siming. Berdirinya saya pada pagi yang indah ini adalah untuk menyampaikan sebuah cerita yang bertajuk Kisah Raja yang Bijak dan Pengembara yang Bodoh. Kisah Raja yang Bijak dan Pengembara yang Bodoh. Saya ingin bercerita mengenai seorang raja yang bijak dan pengembara yang bodoh. Raja bukan merujuk kepada nama sesiapa atau individu, tetapi yang saya maksudkan ialah seorang pemerintah. Ceritanya bermula setelah melalui berbagai rintangan dan cabaran, seorang rakyat yang suka mengembara ke selatan negeri telah pun berjaya menghadap rajanya di sebuah negeri. Raja negeri ini kebetulannya memiliki seorang puteri yang sedang kering. Apabila si pengembara ini memohon perkenan raja untuk mengobati puteri baginda itu, maka raja pun memperkenankannya. Walaupun sudah ada beberapa orang dukun, pawang dan bumu yang cuba mengobati Tuan Puteri, tetapi semuanya gagal. Baginda Tuan Puteri masih lagi kering yang semua orang tidak tahu apa sebab penyakit baginda Tuan Puteri. Ajaibnya, bila si pengembara rakyat biasa ini mengobati Tuan Puteri, maka berhasillah. Lalu sembuhlah dengan sehat dan segar bugamnya si Tuan Puteri. Amat sukacitalah sang raja karena kehebatan ilmu pengobatan si pengembara itu. Baginda raja lalu menyatakan dan menawarkan kepada si pengembara yang baginda akan coba menunaikan apa saja permintaan si pengembara sebagai balasan mengobati puteri baginda sehingga menjadi sembuh semula. Tunggu dulu, Anda semua pikir yang si pengembara mesti memaukan kekayaan, kemewahan harta benda, kediaman yang luas dan besar beristana, bukan? Mahu memiliki emas dan intan berlian, bukan? Tidak pun. Mesti si pengembara mahu memperistrikan si Tuan Puteri negeri yang cantik jelita, bukan? Tidak. Si pengembara yang juga rakyat biasa ini mempunyai permintaan yang agak pelik dan aneh. Boleh dikatakan permintaannya agak jelek dan memalukan. Apa dia agaknya? Ya, si pengembara meminta izin kepada sang raja untuk membuang air besar di atas katil di mana sang raja beradu di kamar beradu baginda. Apabila mendengar saja permintaan si pengembara itu, lalu semua panglima sang raja mahu membunuhnya. Sang raja dengan tenang melarang mereka dari membunuh si pengembara itu. Bahkan baginda raja negeri mesti mengizinkan dan memperkenankan hajat atau satu-satunya permintaan si pengembara itu. Berikutan, baginda raja sudah berjanji akan menunaikan apa saja permintaannya sebagai balasan mengobati puteri baginda dari kekeringan. Lalu dipendekkan cerita, dapatlah si pengembara itu menunaikan hajatnya. Selepas berlalu dan dia sudah pun keluar dari kamar sang raja. Lalu baginda raja menahannya. Tunggu dulu, wahai pemuda, titah sang raja. Lalu si pengembara itu pun menunggu di luar kamar sang raja. Sang raja mengarahkan ahli kajian negara untuk mengkaji dan melihat hasil
Benarkah ianya hanya semata-mata najis? Setelah dilihat, dikaji dan diteliti, ahli kaji negara bagi negeri melaporkan kepada sang raja satu persatu hasil kajian mereka. Lalu sang raja pun bertitah, "Wahai semua panglima, tangkap si penggembara itu dan pancung kepalanya." Agak-agak Anda, kenapa sang raja mengarahkan agar si pengembara itu dipancung? Jawabannya, si pengembara diarah bunuh oleh sang raja dengan dipancung kepalanya ialah si pengembara itu bukan sahaja buang air besar di atas kaki raja, tapi dalam masa yang sama, dia juga buang air kecil sekali. Raja yang cerdik mengarahkan agar si pengembara itu dibunuh karena menipu kepada Baginda. Sedangkan permintaan si pengembara hanyalah untuk buang air besar, bukan termasuk buang air kecil sekali. Kawan-kawan, cerita ini memberi pengajaran kepada kita semua bahawa jika kita sebagai orang bawahan atau pekerja biasa, apabila berhadapan dengan ketua atau majikan, permintaan kita perlulah munasabah. Jangan ibarat kadut naik, jujur meminta perkara yang bukan-bukan. Jangan merasakan diri kita cerdik dengan meminta permintaan yang tidak masuk akal, berpijak di bumi nyata. Sekian, wallahu a'lam, dan terima kasih.